Kalau saya tanya tuan-tuan, betul tak betul Nabi dapat semayang pada malam Isra' Mi'raj? Betul tak betul? Hai, orang buat nampak macam takut nak jawab lah. Macam tak apa nak setuju pun ada lah. Sekali lagi tanya soalan, kok-kok tak clear. Jawab dengan pandangan mata hati, dengan keikhlasan. Kita tanya orang perempuan tu, sebab orang perempuan kuat mengaji. Orang perempuan nak tanya ni, betul ke hak yang Nabi pi ambil semayang tu pada malam Isra' Mi'raj, betul ke? Ui, dia pun jenis macam Pi Ramli. Hak nu cakap bunyi Arab, hak ni cakap bunyi syair, hak nu cakap tak bunyi langsung. Ha, tanya lu orang lelaki pula. Dia kata, tak apa Ustaz, kami orang perempuan, kami akan ikut orang lelaki. Baik, sekarang kita tanya orang lelaki pula. Betul kan Nabi naik Isra' Mi'raj, Nabi dapat semayang pada malam tu? Betul tak betul? Hak budak tafiz saya yakin, hak orang tua lain tak yakin ni. Abang-abang sama semua tak apa-apa nak yakin. Saya tanya lagi sekali. Tuan-tuan jawab sungguh-sungguh. Jangan takut, kalau betul cakap betul. Apa salahnya? Ha. Betul tak betul Nabi dapat semayang pada malam Isra' Mi'raj? Tuan-tuan semua setuju? Nampak macam tak apa nak setuju pada. Dia kata, Ustaz ni nak perkenal kita. Nak perkenal apa? Saya pun mengaji benda yang sama. Sepanjang pengajian kita, yang kita tahu Nabi dapat semayang pada malam Isra' Mi'raj, memang betul. Tak salah langsung. Cuma bagi clear tentang situ, sebab ramai dah orang sekarang ni tak percaya dengan Isra' Mi'raj. Jaga Syiah, jaga fahaman-fahaman yang jenis tak logik. Mana Nabi nak pergi naik Isra' Mi'raj 5 jam ya? Sabar, bawa bertenang. Jawapan semua duk ada. Hak ni kita jawab satu persatu. Cuma saya nak bagi tahu tuan-tuan supaya tuan-tuan clear. Apa dia? Nabi bukan dapat malam Isra' Mi'raj. Malam Isra' Mi'raj fardu 5 waktu. Betul tak betul? Dia berkurang daripada 50 waktu, turun sampai tinggal 5 waktu. Betul tak betul? Maknanya Nabi kita macam mana dia punya qasidah dah? Mahabba Rasul jadi perlumbaan bagi sekalian makhluk Tuhan. Tidak kira manusia atau haiwan, bukit bukau dan tumbuh-tumbuhan. Maula ya sad, mainlah daiman abadan, abadan ala habibika khairil khali kullihimin, kullihimin. Di dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj, batu yang besar tersangatlah hat, ingin menjadi pengikut yang taat. Maka timbullah jua terangkat, lalu ditahan oleh malaikat. Maka terapunglah ia hingga kiamat. Malam peristiwa Isra' Mi'raj tu, batu tu nak ikut Nabi. Mana boleh tipu? Batu tu dah ada. Siapa hangpa tak orang percaya? Batu tu nak ikut Nabi pasal Nabi nak pergi ambil semayang. Tapi yang kita faham, hak ni,
Bukan. Hak ni Nabi dah reti lebih awal daripada tu, sebab sebelum tu pun orang dah semayang, sebelum tu pun dah semayang, sebelum tu pun dah semayang, sebelum tu pun dah semayang, sampai Nabi Adam dah semayang. Hak ni. Nabi naik nak pi ambil 5 waktu yang fardu yang kita duk buat tadi saat. Maghrib dengan Aisyah saat lagi. Zuhur, Asar, Maghrib, Aisyah, Subuh. Nabi nak ambil yang ni. Bukan hak ni. Hak ni sudah terer. Buktikan. Ha, baru kita baru bukti. Sebab tu malam ni kita kena tahu. Bahawa di dalam Al-Quran, Al-Quran duk cakap dengan tuan-tuan hari-hari bahawa orang sebelum daripada kita semua dah semayang. Kita aja duk belagak rasa macam kita saja semayang. Tak boleh. Sebab, cuba tengok surah Saf ayat yang ke-6. Apa dia Allah kata? Wa idz qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya minat tawrati wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Bila Nabi Isa bagi tahu dekat semua orang, aku membenarkan apa yang ada di dalam Taurat, sedangkan dia dapat Injil. Bila mana dia kata dia aku membenarkan apa yang ada Taurat dan Nabi Isa ada Injil, habaq pula lepas tu Nabi kita nak mai. Nabi kita pula beritahu dekat semua orang. Apa Nabi baca dekat kita? Nabi kata, Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Tu belum poin dia lagi. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lepas tu baru jawapan dia apa dia? Wallazina yu'minu ma unzila ilaika wa ma unzila min. Aiyuh, nampak. Nabi suruh kita beriman dengan kitab-kitab sebelum daripada kita. Maknanya, apa yang Nabi bawa dah ada dah daripada yang sebelum tu. Nabi tak boleh mai beritahu dekat kita semayang kalau orang sebelum-sebelum ni tak semayang. Sebab saya boleh tanya tuan-tuan poin yang paling mudah saja. Pasal apa Nabi pergi Gua Hira? Tuan-tuan tak boleh jawab, saya tahu. Pasal apa Nabi pergi Gua Hira? Kenapa Nabi tak pergi Jabal Sur? Nabi kenai Jabal Sur. Nabi menyorok masa peristiwa hijrah dekat Jabal Sur, betul eh? Gua Sur, betul eh? Tapi kenapa masa nak dapat wahyu, Nabi pergi berkhuluh, duduk di dalam si, mana? Jabal Nur, Gua Hira. Pasal apa Gua Hira soalannya? Hah? Pasal apa Gua Hira? Dalam banyak-banyak gua tu ada, pilah gua-gua hak lain. Pasal apa nak pergi Gua Hira jauh tu? Jawapan dia ialah orang-orang alim di zaman Nabi kita, mereka pergi duduk di Gua Hira itu untuk beribadah. Sebab tu Nabi tahu kenapa Nabi nak kena pergi situ. Nabi dapat ru'yah solehah, mimpi adalah seakan-akan fajar pagi. Kata guru kami almarhum Tuan Guru Datuk Harundin, Nabi bagi tahu seakan-akan fajar pagi. Sebab itulah gambaran yang paling dekat sekali yang boleh bagi. Sebenarnya dia lebih lawa daripada cahaya pagi. Mimpi yang Nabi nampak. Tapi Nabi tak boleh nak contoh kat kita sebab kita tak boleh nak faham. Nabi habang seakan-akan cahaya pagi subuh yang cantik itu. Aku nampak mimpi lagu tu, Nabi kata. Bila Nabi nampak mimpi lagu tu, Nabi rasa Nabi nak kena membawa diri Nabi. So Nabi bawa diri pergi ke Gua Hira sebab di situ tempat orang semua duduk berkhuluh beribadah pada Allah Ta'ala.